Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Nash daripada SK Putrajaya Prisen 82. Jom sama-sama hari ini dengan Cikgu kita teroka dalam subjek Literasi Digital TMK dan lebih tepat lagi kita akan teroka mengenai pemprosesan kata. Jom sama-sama dengan Cikgu. Didik TV KPM. Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi. Anda sedang menyaksikan Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya, Azhar Hilmi. Dan kita bersama dengan cikgu kita pada pagi ini. Kita ada Cikgu Muhammad Khairul Nasrun Zainuddin daripada SK Putrajaya Prisen 82 Putrajaya, ataupun lebih glamour ataupun lebih dikenali dengan Cikgu Nash, cikgu. Ya, betul. Betul, Cikgu Nash. Itu dia. Selalu orang panggil saya, lebih senang, lebih mesra. Rakan-rakan guru, murid-murid, panggil saya Cikgu Nash. Cikgu Nash, itu dia. Simple but sweet. Yeah, itu dia. Tapi menyanyi tak boleh. Tak apa, cikgu mengajar, cikgu. Yeah. Menyampaikan ilmu, itu dia. Itu yang paling penting. Baik, cikgu, sebelum kita nak mulakan penerokaan kita, cikgu, seperti biasa, kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu. Baik. Walau di mana pun kita berada. Sebagai contoh, saya dan cikgu, kami menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter seperti yang ditetapkan. Kami pakai pelitup muka seperti yang diwajibkan, dan juga cikgu, kita ada cecair pembasmi kuman untuk kita gunakan. Silakan, cikgu. Okay, ini sangat penting, kepada anda yang mungkin berada di rumah, kalau tidak ada cecair pembasmi kuman, boleh gunakan air dan juga sabun untuk pastikan diri kita terjaga. Cikgu dah guna, saya tak boleh kalau tak gunakan. Ya, so betul. Kena guna juga. Tidak ada yang terkecuali. Baik, cikgu, selesai kita membudayakan norma baharu, kita melakukan SOP, dan orang kata apa, tak kenal maka tak cinta. Mungkin cikgu boleh perkenalkan lebih detail cikgu, diri cikgu, kepada kita semua untuk kita nak saling bertaruf ataupun berkenalan. Cikgu, silakan. Okey, terima kasih Azhar. Ya, sama juga. Okey, nama yang diberi seperti Azhar yang Azhar dah perkenalkan tadi, nama saya ialah Muhammad Khairul Nasrun bin Zainuddin. Baik. Atau lebih dikenali Cikgu Nash lah. Cikgu Nash. Kemudian saya telah berkhidmat selama hampir 11 tahun. Oh. Sebelum ini saya pernah berkhidmat di SK Inandong, Sabah. Ya. Keningau, Sabah. Kemudian saya pernah berkhidmat di Kuala Lumpur, SK Saint Gabriel, dan akhir sekali saya sekarang ini saya sedang berkhidmat di SK Putrajaya PC 82. Baik, itu dia. So, merantau, cikgu. Kan sampai ke Sabah, Pak. Itu dia, dan kembali berkhidmat di Semenanjung juga untuk mendidik anak bangsa kita. Baik, cikgu. Kita tak berdua sahaja, cikgu. Sebab ada adik-adik comel-comel sangat ni yang akan bersama dengan kita pagi ni, cikgu. Saya nak persilakan mereka daripada Sekolah Kebangsaan Putrajaya Prisen 82 Putrajaya. Itu dah. Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua? Adik-adik sihat tak? Alhamdulillah. Sihat. Sihat. Semua cerialah, cikgu. Ya, macam betul. Cikgunya juga. Kan ceria, senyum sentiasa. Baik, kita nak berkenalan dengan adik-adik saya yang comel-comel ni. Kita nak mulakan dengan adik Iz Aqil. Silakan. Hai, kawan-kawan. Assalamualaikum, Cikgu Nash dan Abang Azhar. Nama saya Iz Aqil bin Muhammad Amri. Boleh panggil saya Iz. Itu dia. Iz. Kalau cikgunya ada nama glamour, muridnya pun ada nama glamour juga, Cikgu Nash dan juga Iz. Itu dia. Dia punya aura dia sangat luar biasa. Abang absorb kat sini kan. Rasa positif sangat. Baik, kita nak teruskan dengan adik kita yang seterusnya. Mariam, silakan. Hai semua. Hai. Assalamualaikum, Cikgu Nash dan Abang Azhar. Waalaikumsalam. Nama saya Mariam Zahra binti Bajul Hafiz. Boleh panggil saya Mariam. Baik, terima kasih Mariam. Okey, seterusnya adik Nur Kasih. Silakan. Hai semua. Assalamualaikum. Hai. Abang Azhar dan Cikgu Nash. Waalaikumsalam. Nama saya Nur Kasih Khalijah binti Muhammad Firdaus. Boleh panggil saya Kasih. Baik, terima kasih Kasih. Itu dia. Okey, adik kita yang ceria juga pagi ini. Kita teruskan dengan adik kita yang seterusnya, Putra Alif. Hai kawan-kawan. Cikgu Nasrul dan Abang Azhar. Nama saya Putra Alif Firdaus bin Mama Anas Putra. Boleh panggil saya Firdaus. Baik, terima kasih Firdaus. Dan seterusnya adik Nur Aisyah Zahra. Silakan. Hai kawan-kawan semua. Hai. Assalamualaikum Abang Azhar dan Cikgu Nash. Nama saya Nur Aisyah Zahra binti Muhammad Zamani. Boleh panggil saya Aisyah.
Baik, terima kasih Aisyah. Dan yang terakhir adik comel kita Irfan. Silakan Irfan. Assalamualaikum kawan-kawan semua. Ha, Cikgu Najdah dan Abang Azhar. Nama saya Irfan Muhammad Imas. Boleh panggil saya Irfan. Baik, terima kasih Irfan. Itu dia semua adik-adik ataupun murid-murid daripada Sekolah Kebangsaan Putrajaya Prinsip 82 Putrajaya ni sangat luar biasalah cikgu. Ya, betul. Kan saya pun jadi macam seronok dan tak sabar nak meneroka pagi ini. Baik cikgu, kita nak mulakan penerokaan kita dengan mungkin dalam subjek kita literasi digital TMK, topik kita pemprosesan kata seperti betul yang cikgu sebut betul di awal tadi. Mungkin betul apa yang kita nak pelajari, apa yang kita nak teroka dengan subjek dan juga topik kita pagi ini, cikgu. Silakan. Okey, baik. Untuk hari ini, cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut mengenai pemprosesan kata. Baik. Kalau kita tidak sedia maklum, kita tak pernah dengar pun pemprosesan kata ni sebenarnya. Betul, cikgu. Sama juga dengan persembahan multimedia. Yep. Sebelum ini saya pernah buat persembahan multimedia. Kali ini saya nak terangkan mengenai pemprosesan kata. Baik. Jadi untuk pemprosesan kata, kita akan teroka bagaimana kita nak menggunakan perisian-perisian yang boleh kita gunakan untuk kita menghasilkan sesuatu. Oh, okey. Menghasilkan sesuatu itu seperti nak membuat pendokumentasian. Sebab untuk pemprosesan kata ini sesuai untuk murid tahap 2. Baik, selalu kalau kita sebut pasal pendokumentasian, kalau dulu-dulu semua manual lah cikgu, kan tulis dan sebagainya. Tapi bila cikgu sebut pasal perisian, maksudnya kita bukan lagi menulis cikgu. So kita akan menggunakan perisian lah kan. Perisian untuk apa? Kejap lagi kita akan tahu. Kejap lagi kita akan tahu dan kita akan teroka sama-sama. Adik-adik, semua dah ready ke nak teroka pagi ini? Kalau dari ni belanja abang double thumbs up sikit. Macam tu. Itu dia comel. Siap macam tu, macam tu lagi kan. Jangan macam tu pula eh. Macam tu. Okey, baik. Cikgu, sebelum kita nak mula meneroka, macam cikgu sebut tadi, bila sebut pasal perisian, ada banyaklah perisian cikgu kan. Ya, betul. Yang mungkin kita akan tengok satu persatu ataupun mungkin kita akan spesifikkan kepada satu yang kita akan teroka pada pagi ini dalam nak menghasilkan sesuatu pendokumentasian tadi. Ya. Kan orang kata lebih menarik tambah-tambah dalam fasa pandemik COVID-19 ni tak boleh nak berjumpa kan, betul, tak boleh nak bersentuhan dan sebagainya. Betul. Baik. Tapi sebelum tu kita nak berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Baik. Tahukah anda, Microsoft Word, Google Doc, LibreOffice dan WPS Office Writer merupakan perisian dan aplikasi yang boleh digunakan dalam pemprosesan kata. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan juga cikgu ganteng kita, Cikgu Nash pada pagi ini. Cikgu, tadi saya perasan dekat video tadi macam dia dah bocor rahsia lah cikgu. Kan perisian cikgu kata cikgu nak kongsikan. Betul. Tapi walau bagaimanapun, kita nak mula penerokaan kita untuk tahu dengan lebih lanjut berkenaan dengan pemprosesan kata. Betul. Adik-adik saya dah ready ke? Belanja benar-benar thumbs up sikit. Kecing. Is tu ceria je. Is baik cikgu. Kita mulakan kelas kita. Silakan cikgu. Alright. Okey, terima kasih Azhar. Yep, okey, sebelum cikgu mulakan, saya nak nak tanya dulu mengenai apa nama pengataan awal lah tentang Azhar mengenai pemprosesan kata. Baik. Kalau bagi Azhar, apa yang Azhar faham mengenai pemprosesan kata? Baik cikgu, bila sebut pasal pemprosesan kata adalah satu perkara yang pada saya yang kita nak sampaikan tetapi kita terjemahkan dari pelbagai bentuk. Sebagai contoh macam tadi saya perasan dekat video ada PowerPoint. So maksudnya kita kalau PowerPoint saya biasa menggunakan untuk pembentangan, kita akan letakkan poin-poin penting. Betul, kalau betul. Words mungkin dalam bentuk karangan, kerja-kerja rumah, kerja sekolah dan sebagainya. Okay. Betul tak cikgu? Okey. Okey, sebenarnya untuk pemprosesan kata ni kita boleh rujuk sama-sama dengan board yang telah cikgu sediakan. Boleh Azhar tutup. Boleh cikgu. Okey. Okey, untuk pengenalan pemprosesan kata ialah perisian pemprosesan kata ialah perisian yang digunakan untuk membina, mengolah, menyusun, membentuk teks, menyimpan dan mencetak dokumen. Okey. Okey, jadi semua perisian
pemprosesan kata, baik, kita boleh gunakanlah ini antara fungsi yang ada untuk kita gunakan dalam perprosesan kata. Selain pada kita, baik, membina teks, membentuk teks, kita juga boleh menambah image. Kita boleh masukkan image, tetapi, baik, untuk pemprosesan kata dia ada limit lah. Maknanya kita tak boleh nak letak video image yang bergerak. Sebab perisian kata tak mampu untuk menggerakkan image tersebut. Cuma hanya sekadar gambarlah. Gambar image yang berbentuk dua dimensi sajalah. Jadi itu jelah pengenalan untuk perisian pemprosesan kata. Itu dia. Jadi kita dah dapat tahulah dia punya skop keseluruhannya. Kita dah tahu pemprosesan kata ni kita lebih kepada teks dan image. Jadi kita dah tahulah pengenalan dia. Baik cikgu, mungkin saya nak tanya juga cikgu sebagai awal tadi, kalau cikgu sebut kita ada juga, kalau saya pasal dekat video disebut Microsoft Word. So mungkin kalau kita tengok, kalau dikatakan Microsoft Word sebagai salah satu perisian, apa lagi perisian yang boleh kita gunakan untuk pemprosesan kata ni cikgu? Baik, cikgu dah sediakan satu bot. Jadi kat sini, bot yang kedua. Jadi kat sini kita dapat lihat ini adalah beberapa contoh. Sebenarnya dekat luar sana ada banyak lagi. Saya bantu pegangkan. Tak apa, saya pegang. Ada banyak lagi perisian pemprosesan kata yang boleh kita gunakan. Antaranya yang kita boleh guna yang sekarang ni cikgu beritahu ialah seperti Microsoft Word. Ini yang seringkali kita gunakan, iaitu Microsoft Word. Seterusnya ialah kita selalu guna ialah Google Doc. Kalau Google Doc ni selalunya kita guna di atas talian. Kalau Microsoft Word kita selalu gunanya secara offline. Di mana tiada talian internet pun kita boleh guna. Tidak ada masalah. Tetapi untuk Google Doc, seperti yang saya bagi contoh ni ialah dia adalah boleh digunakan secara atas talian. Contoh kita tak ada Microsoft Word, kita nak guna Google Doc, nak guna atas talian, kita boleh gunakan Google Doc. Maksudnya kalau kita berada di mana sekalipun kita boleh akses kepada Google Doc selagi ada internet. Seterusnya ialah contoh perisian yang lain ialah LibreOffice. LibreOffice ini ialah salah satu yang lain, iaitu OS yang lain. Dan akhir sekali iaitu WPS Office Writer. Ini antara empat contoh. Tak semestinya ini ialah perisian pemprosesan kata, tak. Dia ada contoh-contoh yang lain. Okey, dapat. So ini antaranya lah. Ini antaranya. Cikgu. Dapat cikgu. Okey. Antara dua yang antara empat yang pernah saya gunakan adalah Microsoft Word dan juga Google Doc cikgu. Ya, betul. Google Doc. Google Doc ni selalunya sekarang ni semasa sepanjang murid-murid menjalankan PDPR, kebanyakan murid dia menggunakan Google Doc. Sebab daripada sistem yang ada dalam contoh kita gunakan Google Classroom, tugasan dia terus menggunakan Google Doc. Ini antara contohnya lah. Sekiranya tiada talian internet, murid-murid boleh menggunakan Microsoft Word. Dan mungkin kalau kita tengok Google Doc memudahkan cikgu untuk semak juga. Betul. Baik cikgu. Ini ialah mengenai perisian pemprosesan kata. Okey Azhar. Ya cikgu. Sekarang ni kita dah tahu dah apa perisian yang kita boleh gunakan. Betul. Tapi hari ini cikgu nak lebih berfokus kepada satu perisian saja. Kalau cikgu nak terangkan semua perisian mungkin tak cukup masa kita yang ada ni. Betul. Jadi kita cikgu nak fokuskan satu perisian saja, iaitu di antara, adakah termasuk di antara keempat ni cikgu? Tidak. Cikgu akan pilih satu saja. Perisian yang akan kita gunakan supaya senang murid-murid ataupun cikgu di luar sana untuk gunakan. Apakah jadi perisiannya cikgu? Perisiannya ialah kita akan gunakan Microsoft Word. Baik, itu dia. So kita akan adik-adik dekat rumah pun boleh get ready yang mana untuk mungkin ambil nota dan sebagainya untuk kita dapatkan dalam penerokaan kita pemprosesan kata ni untuk kita mungkin kita nak implementasikan bila kita dekat rumah nanti cikgu. Ya, betul. Baik cikgu. Jadi untuk Microsoft Word, cara mudahnya ialah cikgu yakin semua murid yang di luar sana ada laptop ataupun komputer di rumah dan ada perisian Microsoft Word. Jadi cara nak buka ialah kita selalu kita boleh search Microsoft Word ataupun kita boleh tekan start program dan terus klik pada Microsoft Word. Dan akan terkeluarlah paparan seperti ini. Paparan yang seperti ini. Ini ialah antara muka, paparan antara muka untuk Microsoft Word. Jadi kalau kita lihat kat sini, dia ada pilihan dekat atas ni.
Okey, kalau kita lihat kat sini, dia ada pilihan dekat atas. Ini dan yang warna putih ni Azhar. Azhar rasa ni apa? Ini itu adalah paper cikgu. Ini ialah ataupun page. Ya. Ini ialah kita punya paparan untuk kertaslah. Selalu kita ada kertas tetapi kali ini kita menggunakan kertas yang ada di dalam Microsoft Word. Inilah tempat yang kita nak buat kita punya aktiviti ataupun kita nak type teks, kita nak masukkan image dan sebagainya. Okey, dekat atas ni kita ada nilah. Ni dia punya pilihan-pilihan yang boleh kita gunakan sepanjang kita nak gunakan Microsoft Word ni. Baik cikgu. Okey. Nampak eh? Okey, semua ada nampak. Cikgu nak tanya dia dekat anak-anak murid cikgu. Baik. Okey. Sepanjang kamu menggunakan komputer, pemprosesan kata apa yang kamu selalu gunakan? Ada yang selalu gunakan Microsoft Word? Angkat tangan. Siapa yang selalu gunakan? Selalu gunakan. Wah, itu ramailah cikgu. Okey, ramai eh. Okey, selain pada tu, macam Mariam. Mariam gunakan apa dalam pemprosesan kata Mariam? Baik. Saya gunakan Google Doc. Ya, Mariam menggunakan Google Doc. Baik. Okay. Sebab Mariam guna. Okey, selain pada Mariam, kita tanya tadi yang tak angkat tangan ialah Kasih. Kasih, ya. Yep. Kasih. Kasih guna apa Kasih? Saya guna Google Doc. Okey, sama saya juga. Ya. Baik. Jadi ada dua orang murid menggunakan Google Doc dan lagi bakinya ialah menggunakan Microsoft Word. Okey, seterusnya kita dah tahu tapi sebenarnya Azhar, paparan antara muka di antara Microsoft Word dengan Google Doc tidak banyak beza pun. Oh, okey. Jadi sekiranya dia belajar dia tahu menggunakan Microsoft Word, dia tak ada masalah nak gunakan Google Doc. Google Doc. So, macam cikgu sebutkan tadi, maksudnya dia banyaklah juga persamaan di antara Microsoft Word dan juga Google Doc. Baik. Okey. Jadi selepas kita dah tahu dia punya antara muka, baik, kita nak tahu apa pula yang terdapat pada paparan yang belah atas tu. Okey. Yang ini. Baik. Okey, jadi cikgu dah sediakan. Cikgu dah besarkan bahagian atas tu. Baik. Jadi kat sini cikgu dah crop dan cikgu akan tunjukkan terdapat apa. Untuk yang asasnya kita perlu tahu iaitu menu bar. Baik. Okey, menu bar. Menu bar ni mewakili ke semua ini. Oh, okey. Okey, mewakili apa yang terdapat pada paparan yang sebelah atas dalam Microsoft Word itu kita panggil menu bar. Okey. Sebab apa cikgu nak terangkan lebih detail mengenai ini. Baik. Sebab kita bila kita nak mengajar, kita akan minta murid arahkan. Okey, bawa cursor mouse ke menu bar. Okey. Jadi murid takkan kita cakap bawa cursor mouse ke bahagian atas. Atas mana? Okey. Terlalu umum cikgu. Terlalu umum. Jadi kita namakan. Jadi ini ialah nama je ialah menu bar. Okey. Jadi kat sini dalam menu bar terdapat lagi beberapa menu yang lain. Baik. Okey. Tetapi untuk hari ini cikgu hanya sentuh beberapa menu sahaja. Okey. Okey. Antaranya ialah menu file. Menu file. Okey, menu file, menu home, menu insert, baik, menu draw, menu design dan menu layout. Jadi setiap menu ini dia ada dia punya fungsi dia tersendiri. Baik. Tak semestinya kita klik satu ni terus kita dapat semua, tidak. Okey. Sebab itulah cikgu tekankan. Okey, murid-murid semua tekan pada menu file untuk scan. Baik. Jadi kita okey murid bawa cursor ke atas. Nak tekan mana cikgu? Baik. Jadi dia akan nilah akan loss lah. Faham. Okey, jadi kita senang nak beritahu ialah kita namakan terus. Okey, murid-murid tekan pada menu file untuk scan. Baik. Okey, jadi dalam setiap menu ni apa dia? Okey, jadi kita akan pergi satu per satu. Okey. Okey, seterusnya selepas kita dah tahu apa yang terdapat dalam menu bar, kita akan ke menu file terlebih dahulu sebab menu file satu per satu. Baik. Dalam menu file tu ada apa? Baik. Jadi menu file ni ialah menu yang paling penting. Okey, antara dalam menu yang terdapat pada menu file, fungsi-fungsi yang terdapat pada menu file ialah kita boleh lihat kat sini ada new, okey, ada open, baik, ada save as, ada print, ada export. Jadi dekat sini kita ada pelbagai fungsi. Contoh murid nak simpan dokumen. Yep. Jadi murid terpaksa
murid perlu, bukan terpaksalah. Perlu, baik. Klik pada menu file dan klik pada button save. Okey, baik. Saya perasan cikgu ada button save dan juga save as. So, ya, betul. Apa perbezaan di antara keduanya? Sebab pada saya mungkin nampak macam sama sebab ada dua-duanya save. Mungkin cikgu boleh kongsikan cikgu. Okey, untuk menu save dan save as, yalah, dia berbeza kan? Ya. Untuk save, untuk dokumen yang telah kita buka. Baik. Yang telah kita gunakan. Okey, kita dah buat kerja and then kita perlu save. Simpan. Baik. Kita tekan save. Yep. Tetapi untuk save as pula, kita gunakan untuk menyimpan dokumen yang baru. Oh, okey. Okay, contoh kita dah buat sikit. Baik. Kita tak nak final lagi. Kita tekan save as, kita rename nama lain. Okey. Jadi dia ada berbeza. Save dengan save as. Save as kita akan simpan menjadi dokumen yang baru. Yang baru. Okay. Itu dia. So kita dapat tahu dalam menu file macam cikgu sebut tadi, bila menu bar dia ada beberapa menu yang mungkin kita boleh katakan sebagai sub menu lah cikgu. Betul. Akan ada menu file dan sebagainya. So dalam menu file tadi kita tahu ada home, ada file, ada open, ada save, save as dan sebagainya. Betul. Dan cikgu, saya yakin dah percaya sebelum kita nak meneroka sub menu yang lain cikgu, okay, kita nak berhenti rehat seketika. Okey. Okey, kita kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Tahukah anda, Microsoft Word atau Microsoft Office Word dilancarkan pada tahun 1983 dengan nama Multitool Word untuk Xenix. Selepas itu, baru terdapat versi-versi lain daripada pelbagai operation system. Oh, okey. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan juga Cikgu Nash. Tadi saya duk try cikgu. Kan cikgu sebut berkenaan dengan pemprosesan kata, dan sekarang ni cikgu kita nak terus meneroka. Tadi kita dah tahu satu sub menu daripada menu bar, betul, dan kita nak teruskan menu-menu yang lainlah cikgu sebut tadi. Baik. Yang ini ke cikgu? Okey, betul. Boleh saya pegang cikgu? Okey, Azhar pegang. Baik. Cikgu akan terangkan satu persatu. Baik. Tadi kalau kita tadi cikgu dah sebutkan mengenai menu file. Okey, kita akan sambung semula untuk menu home, insert, baik, menu draw, menu design dan menu layout. Jadi untuk setiap menu ni dia ada fungsi dia tersendiri. Baik. Macam menu home kita lebih kepada untuk kawal bagaimana kita nak ubah warna tulisan, bagaimana kita nak ubah saiz tulisan, baik, bagaimana kita nak ubah jenis tulisan. Itu kan menu home. Itu yang utamalah. Okey, untuk menu insert, dekat sini dia lebih menarik sebab kita boleh gunakan menu insert, baik, untuk memasukkan seperti jadual dan image ke dalam kita punya Microsoft Word. Okey, so nak masukkan image mesti menggunakan menu insert saja. Ya, kita kena klik pada menu insert dan kita pilihlah apa yang kita nak. Baik. Okey, seterusnya untuk menu draw. Okey, untuk menu draw ni tak semua Microsoft Word adalah. Baik. Okey, yang Microsoft Word yang terkini dia adalah. Jadi untuk Microsoft untuk menu draw, dia lebih kepada bagaimana kita nak menconteng kita punya Microsoft Word. Kita boleh macam cikgu, cikgu di luar sana nak tanda kerja murid. Okay. Dia boleh gunakan menu draw ni untuk dia buat dia punya tugasan. Kalau kata manual tu kita guna pen lah cikgu. Ya, betul. Kita guna simbol dan sebagainya. Baik. Tetapi kalau menu draw, jika kita menggunakan laptop yang ada touchscreen, ada pen, baik, kita boleh gunakan menu draw. Baik. Okey, seterusnya ialah menu design. Baik. Okey, menu design ni kita boleh buat design yang telah sedia ada dalam Microsoft Word. Kita pilih saja dan akhir sekali ialah menu layout. Baik. Okey, menu layout ni kita akan gunakan untuk kita tetapkan dokumen kita ni nak macam mana. Nak bentuk menegak ke, baik, nak bentuk melintang ke dan sebagainya. Baik. Lepas tu kita nak letak apa lagi dalam tu. Boleh ubah saiz. Yep. Contoh yang sekarang kita selalu gunakan saiz A4 contohnya. Jadi dekat menu layout ni lah kita ubah dia punya tetapan tu. Okey. Okey, seterusnya kita dah belajar setiap menu yang ada di dalam Microsoft Word. Baik. Jadi apa kita nak buat dengan Microsoft Word ni? Jadi untuk hari ni, baik, cikgu dah rancang satu cara bagaimana kita nak gunakan
Microsoft Word ni dalam kita punya pembelajaran. Iaitu kita akan hasilkan satu buku skrip dengan menggunakan Microsoft Word. Okay, jadi buku skrip tu ialah salah satu pendokumentasianlah. Okey, dalam buku skrip selalunya ini ialah idea awalnya lah. Selalunya dalam buku skrip ini tak semestinya kena ikut yang ini, tidak, tapi itu bergantung kepada guru-guru kamu. Baik. So mungkin ini sebagai guideline lah cikgu. Ya, guideline. Baik. Jadi dalam buku skrip kita kena ada muka hadapan, kita perlu ada isi kandungan, perlu ada profil diri. Baik. Kena ada maklumat apa yang berkenaan dengan buku skrip kamu tu. Baik. Dan akhir sekali mungkin ada penghargaan. Okay. Jadi ke 5-5 ni kita boleh gunakan sebagai asas dalam idea awal kita dalam membuat buku skrip. Sebab dalam tahap 2, murid-murid banyak projek yang perlu dihasilkan pada akhir sesi sesuatu unit tu. Baik. Macam mana dia nak luahkan dia punya idea dan sebagainya, apa yang dia belajar tu dia boleh gunakan buku skrip ni sebagai salah satu cara untuk ditunjuk pada guru dan kawan-kawan dia. Baik cikgu. Okey. So jadi kita nak mulakan ke cikgu? Ya, tanpa melengahkan masa, cikgu pun dah buka. Baik. Kita punya Microsoft Word. Baik, saya pun dah buka, cikgu. Okey. Jadi untuk hari ini yang lebih menarik, cikgu akan minta anak-anak murid cikgu yang akan tunjuk bagaimana hendak membuat sesuatu perkara, contoh nak type ataupun contoh nak masukkan teks, contoh nak masukkan gambar sebagainya. Tapi untuk permulaan, cikgu akan tunjuk terlebih dahulu seperti ini. Azhar pun cikgu dah sediakan satu. Okay. Kita pergi ke paparan yang pertama, iaitu page yang pertama. Baik cikgu. Tadi kita beritahu untuk idea awal muka hadapan tu selalunya cikgu akan letakkan subjek lah. Okey. Subjeknya apa? Hari ini cikgu akan sentuh mengenai, cikgu ambil contoh ialah reka bentuk dan teknologi. Ya. Okey. Reka bentuk. Kita type saja dekat bahagian ini. Kita nampak cursor tu. Kalau kita lihat dekat Microsoft Word tu, dia ada satu line. Dia buka tutup, buka tutup. Itu yang kita panggil ni lah. Okey, cursor tu kita akan type dekat situ. Situ yang akan ada paparan untuk di type. Okey, jadi kat sini kita type lah. Okey, subjek kita cikgu. Subjek apa? Jadi kat sini cikgu akan gunakan huruf besar semua. Baik. Reka bentuk dan teknologi. Reka bentuk dan teknologi. Okey. Baik. Okey, contoh reka bentuk dan teknologi. Okey, jadi untuk tajuk buku skrip kita hari ini, kita akan ambil unit 2 dalam RBT tahun 5 iaitu tenaga boleh baharu. Mudah sahaja. Okey. Okey, tenaga boleh baharu. Jadi kita type, kita dah terus dapat kita punya teks. Baik. Okey. Jadi dekat sini nampak macam terlampau biasa. Ya. Sebab tulisan, kemudian tulisan saja. Kita tak ada tambah aksesori-aksesori lain. Okey, murid-murid yang di rumah. Di talian. Okey. Kalau kamu nak lebih menarik kan cikgu punya muka hadapan ni, kita nak buat apa? Baik, tapi sebelum tu cikgu, mungkin saya nak tanya juga cikgu untuk, sebab saya rasa macam susah. Macam mana kalau kita reka bentuk ni kita nak buat jarak, kita nak space kan cikgu? Oh, nak space kan dia. Kita boleh tukar dia punya bahagian, dia punya paragraf lah. Okey. Okey, jadi kita boleh tukar kat situ. Tapi untuk yang sekarang ini, murid yang kita nampak ni, apa yang default tu dah kira memadai lah. Okey. Okey, jadi kita sambung balik murid yang di rumah. Macam mana cikgu nak ubah tulisan ni untuk menjadi yang lain? Maknanya cikgu nak ubah tulisan. Cikgu nak kena mungkin bentuknya lain sikit, cikgu. Ya, bentuk yang lain ke, warna yang lain ke, cikgu nak klik dekat bahagian mana? Siapa boleh jawab? Okey, Ilyas. Okay, kita nak klik pada mana untuk kita ubah tulisan? Irfan, saiz ke? Okey, silakan. Nak klik ke mana? Kena right click. Right click, kemudian? Kena right click. Kemudian? Lepas tu tekan tulisan itu dulu dan right click dulu. Okey. Okay. Alright. Kita right click, kemudian? Oh, dekat bahagian atas ni ada pilihan untuk kita ubah. Baik, dia akan keluar menu dekat situ juga. Ya. Jadi cara senangnya ialah kita select dulu semua tulisan. Kemudian kita pergi ke bahagian home. And then bahagian font kita boleh tukar jenis tulisan. Okey. Size tulisan. Baik. Dan kita boleh ubah warna. Okey, selesai yang ini. Baik, dah masukkan
tulisan. Kita pergi ke menu yang kedua. Kita pergi ke bahagian yang kedua, iaitu bagaimana kita nak masukkan elemen lain pula. Baik. Okey, kita pergi page yang kedua selalunya. Kita pergi tadi, kita tunjuk ialah isi kan? Isi kandungan. Kandungan. Dalam isi kandungan ni selalunya kita akan listkan perkara dengan apa lagi satu? Kita kata perkara dan juga mungkin nombor, cikgu. Ya, muka surat. Muka surat, maaf saya. Terima kasih, cikgu. Okey, kita akan masukkan perkara dan muka surat. Baik. Untuk lebih mudah, kita gunakan jadual. Betul? Kita kita boleh rujuk daripada situ, kita dapat terus pergi ke muka surat. Kita, gunakan jadual untuk kita masukkan perkara apa yang terdapat dalam kita punya buku skrap. Baik. Kita boleh gunakan jadual untuk letakkan paparan untuk muka surat. Jadi, macam mana kita nak masukkan jadual? Baik. Jadi, kat sini, kita klik dulu bahagian mana kita masukkan jadual. Seperti ini, cikgu letak akan meletak bawah isi kandungan. Baik. Kemudian kita klik pada insert. Kemudian nampak tak bahagian table tu, Azhar? Okey, nampak cikgu. Ada tulis table, cikgu. Okey, ada bahagian table. Yep. Kita klik table. Baik. Kemudian kita boleh tentukanlah nak masuk secara manual ataupun kita buat pilihan sahaja. Oh, okey. Okey, jadi macam ini cikgu akan buat. Kat sini ada 5 perkara. Okay. Jadi kat sini ada 5 perkara dan muka surat. Muka surat. Jadi ada 2 blok. Kemudian kita tarik ke bawah, ada 5. Baik, cikgu. Okey. Jadi kat sini kita tulislah. Okay. Perkara. Baik. Dan muka. Muka surat. Surat. Kemudian yang bawah ni kita sendirilah. Sebab cikgu punya dengan muridnya mungkin berbeza. Berbeza, ya. Okey. Jadi itu mudah saja. Baik. Okey, cikgu nak tanya balik. Macam mana kita nak masukkan table tadi? Kita nak Aisyah Zahra. Kita klik pada mana dulu, Aisyah? Okey, silakan Aisyah. Mula-mula kena tekan tab insert. Okey, bagus. Kemudian lepas tu tengok dekat bawah tu ada dia tulis table. Lepas table. Tu boleh pilih berapa table yang nak. Okey, bagus. Betul, Aisyah, cikgu, betul. Ye, tahniah Aisyah. Wah, okey, jadi kita dah dapatlah. Baik. Jadi kita dah teroka bagaimana hendak ubah teks bentuk yang lain ke saiz. Kemudian kita dah troker bagaimana kita nak masukkan jadual. Jadual. Okey, sekarang kita akan masuk ke bab yang seterusnya. Yep. Kita akan scroll ke bawah lagi. Cikgu dah sediakan? Yep. Okey, kat sini, kat bahagian profil diri. Profil diri. Ini mungkin ada dekat rumah juga boleh buat ya, kalau ada menggunakan laptop ataupun PC, boleh kita buat sama-sama. Baik. Jadi dekat profil diri, selalunya dekat profil diri kena ada apa? Profil diri biasa kena ada gambar, cikgu, kemudian ada nama, butiran-butiran diri kita. Betul, lah. Betul. Jadi kita perlu masukkan image pula, gambar lah. Okey, baik. Tapi yang kali ini, cikgu tak nak tunjukkan. Oh, okey. Cikgu nak anak murid cikgu tunjukkan. Yeay. Okey. Jadi siapa yang berkelapangan untuk tunjuk kepada kawan-kawan di luar sana? Baik. Siapa yang nak cuba tunjuk? Siapa nak tunjuk? Izakil. Okey, Izakil, boleh share skrin kamu dan tunjukkan kepada cikgu dan Abang Azhar bagaimana kamu masukkan image ke dalam Microsoft Word. Baik, silakan Iz. Wah, idea. Saya impress ni, cikgu. Okey. Terangkan sekali, Iz. Cakap. Mula-mula, kita tekan insert. Baik. Lepas tu nampak pictures dekat sebelah table ni, sebelah kanan. Oh, okey. Pictures ni, okey. Lepas tu dia ada dua option, sama ada this device atau online pictures. Baik. Jadi saya pilih this device. Okey. Saya pilih gambar saya lah. Okay. Ni. Wah, comelnya awak. Lepas tu boleh kecilkan, boleh besarkan. Okey. Saya nak letak kat sini. Okey. Dah siap. Okey. Terima kasih, Iz. Okey, boleh stop sharing screen. Okey, betul lah tu. Betul, cikgu. Jadi kita dah tahu bagaimana kita nak masukkan gambar. Baik. Jadi, macam tadi dia cakap, Iz cakap, kita perlu klik pada insert. Kemudian kita pilih from device, picture. Baik. From device, kemudian barulah kita pilih gambar apa yang kita nak. Baik, cikgu buat jadi, saya buat pun jadi juga, cikgu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi gambar tu dah kita masukkan di dalam kita punya dokumen lah. Baik. Okey, macam cikgu punya, kalau kita lihat dia ada bentuk di sekelilingnya. Baik. Sebenarnya kita boleh baiki lagi lah gambar ni. Kita boleh adjust lagi lah.
Jadi macam mana kita nak ubah? Mm-hmm. Contoh gambar tu terlampau besar. Kalau betul, kita perasan, mm-hmm. gambar Azhar tu terlampau besar. Betul, cikgu. Okey, mm-hmm. kita nak hanya gambar muka sahaja. Mm-hmm. Jadi apa mungkin option boleh yang boleh gambar Azhar terlampau besar sangat. Gambar saya jadi besar kan. Yeah. Okay. Jadi kat sini mm-hmm. besar. Jadi apa yang Azhar boleh buat ialah yeah. Azhar boleh crop. Mm-hmm. Okey, okay. Macam mana kita nak crop? Okay. Kita klik pada gambar tersebut mm-hmm. dan kita pilih dekat bahagian picture format. Baik. Dan kita tekan crop okay. bahagian kanan mm-hmm. sekali ini. Okey, okay. tekan crop. Baik. Kemudian kita boleh kecilkanlah. Mm-hmm. Macam mana kita nak gambar tu. Okey. Okey. Jadi okay. dia akan mm-hmm. jadi kecil. Okey. Okey, jadi kita nak bahagian tu je. Kita mm-hmm. nak muka saja. Alamak, baik. Tak cantiklah, tak ada nilah. Azhar, muka saya ni mm-hmm. dia tak ada bingkai. Betul, kita letak bingkai. Macam mana kita letak bingkai? Yep. Kita klik pada gambar tersebut. Baik. Bahagian picture format. Mm-hmm. Dekat bahagian picture style. Okey. Kita boleh pilih bingkai mana bingkai. Kita nak. Bingkai. Okey. Jadi kita boleh pilih bingkai. Okay. Jadi kat sini ada pelbagai mm-hmm. bentuk bingkai yang boleh kita gunakan. Bentuk segi empat tepat, segi empat sama dan okay. ada bentuk bulat. Baik, itu ini contohnya lah. Yep. Okey, okay. sementara cikgu, saya pun nak memilih juga bingkai sebab saya tengok bingkai cikgu cantik sangat. Okay. So sementara kita memilih bingkai dan cikgu, kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Alright. Okay. Alright, kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Anda. Fungsi utama Microsoft Word antaranya ialah mereka letak dan menyusun atur dokumen yang lebih menarik, memotong, menyalin dan memindahkan teks, memeriksa ejaan dan membina jadual, memasukkan imej serta teks. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM. Ini dia cikgu. Akhirnya saya berjaya juga buat bingkai ini cikgu. Border dia tu dan juga inilah hasilnya. Terima okay. kasih banyak adik-adik yang ajar tadi Is kan. Semua sekali lah yang ajar abang macam mana nak hasilkan buku skrap termasuk cikgu juga. Baik cikgu, kita nak teruskan penterokaan kita cikgu. Saya okay. dah excited ni cikgu. Okey, jadi kita dah maknanya hari ini kira lengkaplah. Baik. Kalau dalam Microsoft Word tu perkara-perkara yang cikgu terangkan tadi itu boleh kita gunakan dalam mm-hmm. kita menghasilkan kita punya buku skrap. Baik. Cikgu ulang lagi sekali, iaitu kita cara nak masukkan teks. Mm-hmm. Kemudian kira kalau selain pada itu kita boleh masukkan jadual, baik. Atau table mm-hmm. dan akhir sekali kita boleh masukkan image. Okay. Okay, dalam buku skrap kita. Baik. Okay, jadi kat sini cikgu dah siapkan. Yep. Okay, cikgu dah siapkan satu buku skrap yang lengkap mm-hmm. tapi yang bentuk digital dulu sebelum baik. Kita cetak. Okey. Okey, sebelum kita cetak, baik. Jadi kat sini cikgu akan tunjukkan satu-satu. Yep. Jadi kat sini cikgu dah masukkan untuk muka hadapan, cikgu mm-hmm. ada masukkan bentuk. Baik. Kemudian cikgu ada ubah tulisan. Baik. Kemudian kat bahagian bawah ni cikgu masukkan bentuk. Kemudian kalau kita perasan dekat bahagian bahagian jadual tu, dia berbeza sedikit. Ya. Sebab dia ada warna. Jadi yang okay. ini cikgu nak murid-murid di rumah teroka sendiri. Okey. Bagaimana kita nak masukkan warna dalam kita punya jadual. Itu kreativiti sendirilah cikgu. Ya betul. Dia bergantung pada kreativiti sendiri. Baik, yang penting asasnya ada. Asasnya ada. Jadual kemudian ya, kemudian murid-murid boleh teroka baik. Apa yang boleh kita buat lagi dengan mm-hmm. jadual ni. Baik. Mm-hmm. Okey, selain pada tu, cikgu dah tambah, cikgu letak bentuk dan sebagainya. Ya. Yep. Kata-kata aluan. Baik. Okey. Okey, dekat sini kita ada contoh-contoh dia lah. Mm-hmm. Okey. Jadi kita dah masukkan dah lengkap. Baik. Jadi macam mana kita nak apa? Lepas kita dah siap, kita kena apa? Itu cikgu, saya jadi persoalan tadi sebab cikgu ada sebut berkenaan dengan cetak. So, bagaimana sebenarnya bila kita dah siapkan sesuatu pemprosesan kata menggunakan perincian Microsoft Word, cikgu, kita nak cetak macam mana cikgu? Okey, kalau kita nak cetak, okay, kita try tanyalah uji minda. Baik. Siapa? Belum sebut tadi ialah Firdaus. Firdaus belum cikgu. Okey. Firdaus, bagaimana kita hendak mencetak dokumen yang telah kita buat? Boleh Firdaus beritahu cikgu macam mana? Silakan Firdaus. Macam mana?
Untuk cetak dokumen Firdaus. Maksudnya bila dah siap buat cikgu Firdaus tahu? Kita nak cetak. Tahu? Maksudnya tulis perkataan dan jadual. Tak. Cetak print. Kita nak cetak. Nak klik pada mana? Firdaus, Firdaus paham perkataan pada print cikgu. Menu mana? Pada file. Okey, menu file. Baik. Kemudian tekan butang print. Okey, bagus. Betul lah tu. Jadi jika kita nak cetak, kita klik pada menu file. Baik. Kemudian kita pilih print. Okey. Jadi kat sini selepas kita print, kita cetak, kita akan dapat satu bahan yang mewujudlah. Okay. Seperti contoh yang cikgu dah bawa. Okey, ini ialah hasil kerja daripada murid-murid yang atas talian. Okey, ini contoh. Okey, ini contoh yang cikgu buat tadi. Okey, yang ini dia. Kita dah cetak. Baik. Okey. Jadi kita lihat dekat sini. Salah satunya ialah yang ini. Baik. Okey. Wow. Cuba tunjuk Azhar. Tanya siapa punya? Ini siapa punya ni? Cantik. Nampak? Dan menariklah. Siapa punya? Siapa punya? Angkat tangan. Dia ada gambar dia bumi, nampak. Pegang bunga. Muridnya tak nampak. Mereka bentuk dan teknologi. Okey, siapa? Aisyah. Aisyah punya. Aisyah Zahra. Okey, Azhar cuba buka. Kita lihat idea awal dalam tadi itu sama ke tidak apa yang Aisyah buat. Itu dia. Ada jadual, cikgu. Okey, ada jadual. Okey, bagus. Baik. Dan ada warna juga. Bagus. Macam cikgu sebut tadi bila sebut kreativiti. Ya, bagus. Baik. Jeng-jeng. Kita tengok lagi. Wow. Wah, inilah pengenalan diri letak gambar Aisyah Ya. Jadi inilah buku skrip Aisyah lah. Baik, jadi dia dah masukkan lagi. Ditambah lagi satu iaitu hobi lah. Baik. Okay, yang ini ialah kita punya maklumat lah. Maklumat yang kita gunakan hari ini ialah mengenai tenaga boleh baharu. Jadi kat sini Aisyah dah terangkan asas dia terlebih dahulu. Baik. Ada 6 tenaga boleh baharu yang terdapat atas muka bumi ini. Baik, kalau kita tengok dari sudut penerangan cikgu, maksudnya boleh juga kita masukkan gabungkan elemen-elemen lain cikgu betul. Macam gambar-gambar nampak lebih menarik cikgu. Warna, teks-teks yang yang berlainan bentuk dan sebagainya. Ada kalau kita perasan Aisyah dia ada tambah bentuk. Bentuk pun sama juga. Baik. Caranya ialah kita klik pada menu insert dan kita pilih shape. Okey. Okay, so bentuk yang ni ke cikgu? Ya, bentuk warna merah tu. Jadi Aisyah ada masukkan elemen bentuklah. Okey, kita tengok lagi. Tengok lagi. Apa lagi yang menarik dalam Aisyah punya? Jadi Aisyah dah diterangkan satu persatu mengikut apa yang dia letak dalam dia punya isi kandungan. Jadi inilah hasil-hasil kerja murid. Ada banyak lagi lah. Tapi ini antaranya yang lah. Ya, betul. Kemudian barulah diceritakan dengan lebih detail ataupun lebih spesifik satu persatu. Satu persatu. So, berbalik kepada apa yang cikgu sebut tadi, sebenarnya asasnya ada. Bagaimana pengolahan itu bergantung kepada individu ataupun murid itu sendiri, cikgu. Okey, baik. Saya tengok tadi hampir boleh kata semua hasilnya sangat-sangat luar biasa. Sangat-sangat awesome. Betul. Jangan nanti ada adik kata, kenapa abang tak ambil yang saya punya? Tak, sebenarnya semua awesome. Betul. Semua sangat sebenarnya awesome. Sebenarnya pada asasnya, kita dah belajar apa yang perlu tahu. Kemudian sebenarnya untuk kita lebih mahir, kita perlu teroka sendiri. Macam macam cikgu pun tak berapa kita mungkin tak tahu sesuatu perkara, tetapi dengan inisiatif penerokaan sendiri, kita akan dapat lebih maklumat yang kita sebenarnya kita tak dapat dalam penerangan asas tadi. Baik, macam kalau kita tengok tadi konsep yang cikgu gunakan, maksudnya murid-murid juga boleh menyampaikan ataupun berkongsi kan. So itu juga yang boleh kita implement ataupun kita gunakan dalam kehidupan kita lah, berkongsi antara satu sama lain. Baik cikgu, sedar tak sedar cikgu, penerokaan kita dah sampai ke tujuan kita cikgu. Kan, dan kita dah dapat tahu berkenaan dengan pemprosesan kata menggunakan perisian Microsoft Word dalam penghasilan buku skrip. Mungkin cikgu sebagai rumusan terhadap apa yang kita belajar dan bincangkan dalam penerokaan kita per pagi ini, cikgu. Silakan cikgu. Okey, jadi syukur alhamdulillah cikgu dah menerangkan bagaimana kita hendak menggunakan perisian pemprosesan kata, iaitu kita lebih berfokus kepada Microsoft Word untuk kita masukkan gambar, image, masukkan teks, kita boleh masukkan
jadual. Kemudian tadi kita tambah lagi satu, kita masukkan bentuk. Okey. Okay. Yang itulah. Jadi murid dah dapat asasnya dan murid boleh buat benda yang lain selain pada buku skrip. Contohnya kita boleh buat laporan, kita boleh buat surat rasmi dengan tak rasmi dan sebagainya. Baik, itu dia. Kalau kita tengok dalam fasa pandemik, cikgu tak boleh berjumpa, mungkin boleh juga kita hasilkan kad sendiri kan, cikgu, betul, kan, betul. Untuk dihantar kepada mereka-mereka yang berjauhan, mungkin nenek kita, kan, mungkin atuk kita dan sebagainya. Betul. Baik, sedar tak sedar cikgu, kita dah sampai ke penghujung untuk kita punya rancangan kita pada pagi ini. Terima kasih banyak kepada kita ucapkan kepada cikgu Muhammad Khairul Nasrun Zaidudin daripada SK Putrajaya Peristiwa 82 Putrajaya, ataupun cikgu Nash dan juga adik-adik saya yang comel-comel daripada SK Putrajaya Peristiwa 82 Putrajaya ke 66 adik-adik saya. Terima kasih banyak kerana ajar abang dan bersama-sama pada pagi ini, serta saya tak lupakan adik-adik saya yang berada dekat rumah. Ha, sebenarnya ada juga cikgu yang sedang mendengar dan juga mungkin dia pun nak menyampaikan juga. Tetapi untuk di rumah, baik cikgu. Cikgu ada sesuatu untuk kamu. Baik. Cikgu ada sediakan satu kuis uji minda. Yes. Okey, jadi itu dia. Untuk murid-murid yang di rumah boleh scan QR code ini dan jawab kuis yang telah cikgu sediakan. Baik. Siapa yang jawab semua betul, cikgu akan bagi sijil. Sijil penghargaan dia betul semua. Wow. Okey, jadi tanpa lengah masa, kamu semua boleh scan QR code tu untuk jawab uji minda. Baik, adik-adik yang berada di Google Meet dan juga adik-adik yang berada di rumah, boleh cepat-cepat scan QR code ni untuk menjawab persoalan ataupun kuis yang cikgu dah sediakan dan dapatkan sijil penghargaan khusus special istimewa daripada cikgu. Siapa tak jawab rugi. Baik, itu dia. So, dan terima kasih sekali lagi kepada cikgu Nash dan juga rakan-rakan adik-adik saya yang berada di sini pada pagi ini. Dan esok adik-adik jangan lupa, adik-adik akan bersama dengan Abang Aiman untuk sifat-sifat Allah, dan juga Abang Sean. Abang Sean Stephen, kita akan belajar berkenaan dengan bahasa Inggeris matematik. Dan sampai berjumpa lagi. Yeah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. KPM.